Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hai Alia. Hai. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Saya Nona Nana binti Mama Syarul. Saya Roberto Zahira binti Roslan. Saya Nur Alia Zira binti Zulkifli. Pada hari ini kami akan memasak masakan rimba, iaitu yang pertama adalah nasi di dalam mesti. Kedua, telur gulung cendawan. Yang ketiga, sardin bersama nenas. Saksikanlah. Jom kita masak. Mulakan masakan, kita perlulah membasuh bahan-bahan masakan dahulu agar kebersihan kita terjaga. Sementara menunggu kawan-kawan saya untuk memotong bahan-bahan masakan, saya akan membasuh beras dahulu. Untuk memasak nasi, kami hanya menggunakan beras, air dan juga mesti. Untuk memasak sardin bersama nenas, kita perlukan minyak, seulas bawang merah dan putih, halia, cili padi, serai, sos cili, sos tomato, garam, tomato, lemon, nenas dan steam sardin. Sekarang kami akan menunjukkan cara-cara untuk memasak sardin nenas. Bahan untuk telur gulung ialah seulas bawang merah dan putih, garam, telur dan cendawan di dalam tin. Masakan rimba yang seterusnya ialah telur gulung cendawan. Sekarang kita akan menghidangkan masakan rimba kami.